بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقهوا قولي أحييكم بتحية الإسلام tahiyatan mubarakatan min indillah fassalamu allahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh apa khabar semuanya ha. dengar apa khabar tu orang Perak lagi kita ya? sebab saya tengok tadi pengacara cakap orang Kampung Gajah ni cerdik saya nak betulkan orang Kampung Gajah dia bukan cerdik dia cerdik. betul tak ya kita di Perak cerodik betul begitu ya Tuan-tuan, hadirin hadirat sekalian, Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah SWT dengan limpah dan kurnianya. Allah SWT berikan kita ke lapangan masa bertemu pada malam ini. Kita teruskan lagi dengan forum perdana. Zikir Berkah Perak Sejahtera, Anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim bersempena dengan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia. Dan Alhamdulillah tuan-tuan, Hari ini program kita bukan sahaja forum. Tonton jangan balik. Selepas habis forum lebih kurang satu jam kita akan ada lagi persembahan nasyid. Tonton pun belum lagi dapat cabutan bertuah betul. Dah dapat ke belum cabutan bertuah? Ah, ha, tonton kena tunggu sampai habis. Eh? Ha? Tapi tonton kalau tengok kehadiran penuh macam ni mungkinlah ada yang bertuah eh. Tonton kita pakat-pakatlah main yang dapat tu. Tonton hadirin hadirat sekalian. Program kita pada malam ini juga disiarkan secara langsung di Facebook Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim. Jadi tuan-tuan datang ni ada buat telefon ke? Ah, ha, kalau ada buat telefon tu cekobanya keluarkan kejap telefon tu. Kita bagi dua minit keluarkan telefon. Tuan-tuan buka Facebook. Hai, saya rasa orang kampung gajah ada Facebook betul? Ah ha, kampung gajah hidaklah jumut benar ya kita pun ada juga Facebook. Tuan-tuan buka Facebook tuan-tuan, tuan-tuan pergi ke page Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim. Tuan-tuan boleh like, boleh follow dan tuan-tuan tekan share program kita pada malam ni. Dalam satu hadis Nabi sebut man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang memudahkan urusan seseorang menuntut ilmu, Allah akan mudahkan urusan dia ke syurga. Tuan-tuan hari ini alhamdulillah dapat datang ke Lita Datuk Sago tengok live. Dapat tengok Tuan Kamarul secara berdepan, tengok Ustaz Kazim secara berdepan. Tapi ada kawan-kawan kita, saudara mara kita nak datang tapi tak boleh sampai disebabkan jauh dan sebagainya. Jadi tuan-tuan share program pada malam ini di Facebook tuan-tuan. Mereka di mana sahaja dapat lihat pahalanya juga untuk tuan-tuan mudah-mudahan insya Allah. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian. Uh, saya pun tak perlulah bercakap panjang. Dia bagi moderator je tuan-tuan bukan panel. Sekejap lagi panel bangun dengan saya-saya. Malu tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian. Untuk membincangkan tajuk forum pada malam ini. Malam ini kita sembang-sembang santai. Tajuknya Keluarga Malaysia Asas Kemakmuran. Jadi untuk mengupas tajuk ini bukan saya, dua ahli panel telah dijemput oleh pihak penganjur yang cukup arif dan cukup uh, berkelayakan untuk membicarakan tajuk ini. Panel pertama tak lain tak bukan di sebelah kanan saya, Al-Fadir Ustaz Kazim Ilyas, Datuk Ustaz Kazim Ilyas, laku pendakwah bebas dan juga pengasas Pusat Pendidikan Al-Barakah. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi Sihat Datuk? Ha, Alhamdulillah, sihat orang tua. ah sihat orang tua, faham. Saya pun sihat orang muda Datuk. ah ha? Datuk, tadi saya pagi tadi dapat dah poster kita malam ni. Saya post di Facebook, di WhatsApp, ramai lah reply. Atau malam ini minta lah Ustaz Kazim satu dua lagu katanya. Orang Perak rindu terutama kamu gajah Datuk. Kalau boleh selitkan satu dua lagu Datuk malam ni boleh Datuk eh. Tiara, kenangan zaman persekolahan. Cukup tuan-tuan, itu baru sikit. Ha, dia jangan minta. Tuan-tuan minta dapat insya-Allah. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, insya-Allah. Di sebelah kiri saya juga, tidak asing lagi tuan-tuan pun selalu lihat di TV Al Hijrah ya, eh, iaitu Tuan Kamarul Arif bin Tuan Soh uh, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim. Assalamualaikum Tuan Kamarul. Warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana agak-agak pandangan pertama dengan orang Kampung Gajah? Tak nampak spotlight juga sangat. <laughs> <laughs> alhamdulillah. Mudah-mudahan ini bukan program terakhir Yadim di Kampung Gajah. Mungkin akan banyak lagi sebab saya tengok kehadiran ini memang orang Kampung Gajah cinta akan ilmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Tuan-tuan, hadirin hadirat sekalian. Kita akan terus kepada soalan kepada panel. Kita ada dua pusingan. satu pusingan pertama saya akan tanya kepada Al-Fadu Ustaz Kazim terlebih dahulu. Sebab itu kepada Tuan Kamarul. Pusingan kedua pun sama dan akhir sekali kita akan pergulungan dan kita akan terus kepada acara yang berikutnya. Baik, pada Datuk. Saya nak tanya sikit tentang program kita ni lah, Keluarga Malaysia. Bila kita sebut Keluarga Malaysia ini, sebenarnya aspirasi dan ungkapan pertama kali Keluarga Malaysia ini keluar sewaktu ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri ke-9, Dato' Sri Ismail Sabri, dalam ucapannya selepas mengangkat sumpah. Dalam para lima, para enam, kalau tuan-tuan boleh buka Google tengok teks ucapan tu, para lima, para enam ada perkara yang menarik yang saya dapat. Pertama, Uh, yang amat berhormat Perdana Menteri katakan kita perlu mencungkil persamaan dan jangan sesekali menggali perbezaan. Dan diletakkan pula di situ tiga teras utama keluarga Malaysia. Pertama, keterangkuman. Yang kedua, kebersamaan. Dan ketiga, kesyukuran. Ini konsep yang cuba diterapkan dalam keluarga Malaysia. Soalan saya kepada Fadil Datuk, apa pandangan Islam tentang konsep sebegini? Adakah Islam menerimanya dari segi untuk mewujudkan kemakmuran itu sendiri? Silakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Terima kasih tuan moderator, terima kasih kepada tuan ahli panel, tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang dibacakan oleh Qori tadi tu menjawab persoalan yang ditanya oleh tuan moderata daripada surah al-hujurat ayat 10 ayat 11 ayat 12 ayat 13 Allah taala menjawab Allah taala bagi tahu kepada kita tentang kesamaan manusia ini Allah sebut ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa Allah kata wahai manusia sesungguhnya aku menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu dan kami jadikan kepada kamu di bersuku-suku berpuak-puak supaya kamu saling kenal mengenali. Inna akramakum 'indallahi atqakum sesungguhnya yang paling mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Allah sebut kepada kita ni tuan-tuan tentang kesamaan kita. Dan tadi tuan moderator sebut kalau boleh Ustaz Kazim ni menyanyilah. Saya ni bukannya kumpulan intim. Ya, kumpulan intim betul lah. Lagu dia kan saya ni lagu-lagu orang tua-tua boleh lah. Jadi program kita malam ni nampak yang veteran-veteran ni pun ramai juga. Bila kita dengar ayat yang saya bacakan tadi, dia ada satu lagu yang diambil daripada ayat yang kita bacakan. Lagu daripada El Suraya ni, apa cik? Ya, Kak Leha. Tuhan telah menjadikan manusia dari laki-laki dan wanita bersuku-suku dan berbangsa untuk kaling kena mengenal sesamanya. Ingat lagu tu? ah ha, orang lama-lama macam saya ingat Ustaz. Ha, kan? Jangan dipandang pangkat dan harta semuanya. Ha, kalau tuan-tuan ingat lagu daripada El Suraya tu. Daripada Hajah Asyaf Jamil nama dia, dipetik daripada ayat Quran tadi, dipetik daripada surah Al-Hujurat ayat 13 Allah Taala sebut yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang bertakwa di kalangan kita, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, bila menyebut tentang kita ini ialah berasal daripada satu, Allah Taala sebut di dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa kita ini berasal min wahidah asal daripada orang yang pertama orang yang satu yaitu Nabi Adam alaihi salam kemudian berkembang biaklah kita menjadilah manusia sekarang tah berapa bilion tah berapa banyak hanya Tuhan sajalah yang mengetahui sejak daripada zaman Nabi Adam alaihi salam sampai sekarang tuan-tuan subhanallah berkembang biak ada orang tanya ustaz, Nabi Adam bercakap bahasa apa? Hawa bercakap bahasa apa? Dalam syurga bahasa apa? Duk di dunia bahasa apa? Maka kita katalah bahasa Arab. Habis itu kalau Nabi Adam bercakap dalam bahasa Arab, kenapa hari ini bahasa dalam dunia beribu-ribu? Ada Mandarin, ada Tagalog, ada Melayu, ada Mak Saleh, ada bahasa Hindu, ada bahasa Hindi, ada bahasa Tamil, macam-macam bahasa daripada mana pula datangnya macam-macam bahasa ni yang menjadikan bahasa ini pun Allah taala yang menjadikan bilangan berbilang-bilang bangsa ini pun Allah taala kalaulah Allah taala menjadikan hanya satu bahasa menjadikan satu bangsa di mana letaknya kekuatan dan kehebatan Allah taala Daripada Nabi Adam dan Hawa berkembang biak menjadi pelbagai suku kaum. Dan setiap suku kaum itu kita boleh kenal kata Allah. Syu'uba wa qabaila Ta'arafu. Kamu boleh kenal. Boleh kenal. Tengok orang dia tegap-tegap, kulit pula gelap-gelap, badan pula tinggi-tinggi, bibir pula tebal-tebal. Uh, rambut pula kerinting. Ini kompom orang Afrika. Tengok pula mata biru, mata hijau, hidung terpacak. Ada janggut, ada jambang, semuanya ada. Uh, putih pula orang dia. Yang ni orang Arab. Mai pula janggut panjang, badan besar pula. Hey, hidung macam burung belatuk. Ini kompom Pakistan. Mari pula orang dia taklah tinggi, taklah besar macam orang tadi. Kulit dia gelap sikit. Ah, yang ni mana pula datang ni? India. Tengok pula yang ni pula rambutnya biasa-biasa, tak ada kerinting sangat. Kulitnya coklat-coklat macam buah ciku. Hai. Hidung tak mancung, tak kembang. Hai, ni bangsa apa pula ni? Oh Melayu jenis sawah matang. Sawah tu buah ciku. Sawah tu buah ciku. Tuan-tuan beli buah ciku masak. Ha, itulah kulit kita. Mai tengok yang ni pula putih-putih pula ada mata sepek-sepek ni mai mana pula. Oh Vietnam, Kamboja, Thailand. Oh. Mai tengok pula di atas pula putih pula ada mata sepek lah mana pula datang ni. Oh yang ni orang Jepun, orang Korea, oh orang Cina. Kita boleh kenai. Sebab tu orang kampung gajah, janganlah berlagak jadi orang putih. Nampak benda, nipu. Ya? Dengar rambut perang kuning. Kamu orang mana? Well, well. Eh, eh, leh. Asyik tu pun, ya Allah. Tepi sungai perak tu. Datang duk Kuala Lumpur empat bulan. well. You know well. <laughs> Lengkok. Udah lebuh. -le lah bun. Kalau kita orang perak. Buat orang perak. Lah. Kalau orang kita orang Melayu. Buat kita orang Melayu. Mulai tuan-tuan. Sebab itu cinta kepada bahasa. Cinta kepada bangsa. Tak jadi salah. Kerana bangsa. Bahasa itu pun Allah jadikan. Kalau kita tak menyayangi bangsa kita. Tak menyayangi negara kita. Siapa yang nak sayang? Allah Taala letakkan setiap bangsa ini di negara-negara di kediaman-kediaman di tempat yang telah ditetapkan. Allah Taala sebut di dalam Al Quran, walakad makanakum fil ar. Kami letakkan kamu, kami tempatkan kamu di atas muka bumi ini sesuai dengan kedudukan kita. Sebab itu bila kita pergi ke Bangladesh, kita kenal ini orang Bangladesh. Kita kenal bila kita pergi ke Indonesia kita kenal ini orang Indonesia cara perwatakan dia cara percakapan dia kita kenal saya orang Indonesia kalau enggak ada ilmu tidak ada enggak sampai terusan sues panjang gila Ah, ha. kalau kita pergi ke Australia kita boleh kenal orang oh, oh ini orang Australia. Cara bercakap dia, cara dia bawa kereta dia, cara oh semua dia. Have a nice day. Apa pula kau die pula ni? Aku hidup lagi have a nice day, nice day. Rupanya oh dia sebut day day. Bahasa dia. Oh pergi ke Amerika lain pula lah. Hero di Amerika, seluar dalam di luar. Tu nama dia Superman. Oh kau hargan. Ah itu kita tahu dah. Ini Amerika punya tuan-tuan. Begitulah Allah Taala jadikan manusia ini berbilang-bilang bangsanya dan kita duduk di Malaysia semua kaum pelbagai jenis kaum menumpang duduk di atas tanah, menumpang duduk berlindung di bawah langit yang mana nama negara itu ialah Malaysia. Jadi tuan-tuan kalau kita nak mencari perbezaan memang jumpa. Kalau nak cari yang tak sama memang jumpa. Bila kita membesarkan yang tidak sama, membesarkan benda yang berselisih sesama kita sampai bila-bila tidak ada titik pertemuan. Sebab itu kita mencari kebersamaan. Barulah kita boleh bercakap tentang keluarga Malaysia. Contohnya malam ni tuan-tuan kita digalakkan memakai pakaian putih. Tuan moderator, saya berceramah dah dah tak tahu berapa buah negara tuan. Banyak sangat dah ceramah. Indonesia saya, pergi Singapura saya, pergi Thailand saya, pergi Vietnam saya pergi. Australia saya pergi ceramah, Mesir, Saudi, Jordan, Syria, Jepun, China, saya pergi ceramah. Yang belum saya ceramah di Batak Khabib je lagi tuan. Pernah faham-faham, tak faham sudah tuan. Ke China sampai, Batak Khabib tak sampai, lemah tuan. Yang pernah faham-faham, tak faham sudah tuan. Ada satu negara yang saya pergi yang saya sangat kagum. Masya Allah. Saya berceramah dengan Ustaz Abdul Samad. Negara itu ialah negara Indonesia. Bila saya duduk di dalam kereta diambil daripada airport. Orang yang bawa kereta pasang radio kereta dia. Ya jangan lupa bapak-bapak dan ibu sekalian jangan lupa besok temu janji kita bersama dengan Ustaz Abdul Samad penceramah terunggul kita dan juga penceramah dari Malaysia dari seberang Datuk Ustaz Muhammad Kazim. Oi, oh, saya kata nama aku keluar dalam radio Indonesia. Bukan senang nak keluar ni. Jangan lupa ya bapak-bapak dan ibu kita berbusana putih ya. Pastikan pakaian kita besok ialah pakaian putih. Oh. Dia suruh pakai baju putih. Saya pun dengar-dengar saya pun pakai baju putih. Bila sampai-sampai tuan-tuan, tak ada siapa pakai baju hitam. Tak ada siapa pakai baju merah, tak ada siapa pakai baju belang-belang. Putih semua, subhanallah, taatnya tuan-tuan. Yang saya ceramah ni tengok yang sana putih-putih udah macam pada Arapah. Kau mahu, oh, udah buat haji kau meh punyanya hebat tuan-tuan. Ini pengalaman saya berceramah dengan Ustaz Abdul Samad di Indonesia. Kita cuba bawa benda tu tuan-tuan, membawa kesamaan. Kita war-warkan. Cuba malam ni kita pakai pakaian putih, nak tengok supaya bersatu hati kita dengan caranya. Sebab itu orang Melayu kita tuan-tuan dah lama dah menganjurkan kepada kita kalau sembahyang pakai telekung telekung putih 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 dulu opah kita o ayah opah co kita opah kita semuanya pakai telekung putih aja supaya sama mari orang zaman sekarang sudah warna-warni Ah ha, dulu putih sekarang satu sah dekat 80 kali keluar Telekong Katijah, Telekong Fatimah, Normadiah, Saloma semuanya ada belakang tak ni. Orang dulu-dulu telekongnya putih supaya tak ada, tak ada hati itu tak ada dah. Sama je telekong pun putih kat Allah. Allah. Nengok bawah je lah, sama. Kemudian tukar, sudah bersulam ustaz. Bila telekong, Allah. Mana dia beli telekong? Eh? Ya? Nampak tuan-tuan, orang perempuan bila tengok begini... gini, besar bunganya nampak tuan-tuan. Eh mana dia? Allah, sambil duduk rukuk pun tengok, mana pula ter kaki. Astagfirullahalazim. Ha yang depan tu pula semayang Allah, mesti yang belakang tengok aku. Baru dia main tahu eh. Dia tak tahu lagi eh Udah tuan-tuan oi, udah huru-hara kita. Sebab itu kita cuba mencari kesamaan di Malaysia sebab kita berbilang agama, berbilang bangsa dan bahasa, maka wujudlah kepada kita perlembagaan. Wujudlah kepada kita agama rasmi, wujudlah kepada kita agama persekutuan, bahasa rasmi, bendera rasmi, bunga rasmi dan sebagainya. Tujuannya ialah salah satunya walaupun engkau berbagai bahasa, tapi bahasa yang utama apa? Kebangsaannya apa? Kebangsaannya apa? Kebangsaannya apa? Dan dipupuk dengan satu lagi benda yang mendatangkan kesamaan kesama kita yang akan melahirkan keluarga Malaysia insya-Allah. Saya akan sentuh pada pusingan yang kedua nanti insya-Allah. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Al-Fadi Datuk Ustaz Kazim Ilyas atas pencerahan yang cukup jelas. Seperti mana yang tuan-tuan dah dengar, Ustaz Kazim dah sebut, perbezaan memang akan ada. Kalau tak percaya, tuan-tuan, tadi Ustaz Kazim cerita terlekung. Tuan-tuan, jubah tuan-tuan, tuan-tuan tengok je orang sebelah sekarang ni. Ha, saya rasa Ustaz Kazim kada tengok sebelah, Ai besar ke ronsangnya kau mah kata nyerang. Ah ha, yang kaum Adam sedia. Jat lagi kan ada yang minta jubah baru. Itu saya tak tahulah tuan-tuan sendirilah. Tuan-tuan eh. pada -tuan pandai lagi bincang kat rumah jap lagi. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, bila Ustaz Kadim cerita perbezaan itu memang ada yang perlu kita lakukan ialah pengenalan, ta'aruf. Ha? sebab itu saya teringat kata guru kami Al-Fadil Ustaz Muhadir Haji Jul Nata'aun bima tafakna Wattasamuh bima talafna Kita bertolong-tolong atas benda yang kita setuju banyak benda kita bersetuju dan kita perlu bertolong-tolong. Dan kita bertolak ansur di atas perkara yang kita berbeza. Sebab itu tuan-tuan, kalau ada satu dua perkara yang berbeza, jangan nak bergaduh, kita bertolak ansur. Baik, kita akan pergi kepada panel yang kedua, Tuan Kamarul. Kalau kita lihat, keluarga Malaysia ini satu slogan. Dan slogan ini bukan pertama kali ada. Maksudnya keluarga Malaysia itu betul lah pertama kali. Maksud saya slogan. Sebab kalau kita lihat waktu zaman Datuk Seri Najib Abdul Razak, kita ada slogan satu Malaysia. Waktu zaman Tan Sri Muhyiddin Yassin, kita ada slogan Malaysia Prihatin. Dan waktu zaman Dato' Sri Ismail Sabri, kita ada slogan Keluarga Malaysia. Dan kalau kita lihat tuan-tuan, kalau tuan-tuan perasan, ketiga-tiga slogan ini membawa satu perkara, satu mesej yang sama. Iaitu perpaduan. Siapa juga yang jadi pemimpin, apa juga parti yang meminta negara, tidak lain, tidak bukan mesej yang akan dibawa perpaduan. Jadi soalan saya kepada Tuan Kamarul. Apa pentingnya perpaduan? dalam kehidupan kita di Malaysia khususnya yang mempunyai masyarakat yang sangat majmuk. Dipersilakan Tuan Kamarul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallamu ala rasulillah wa ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Uh, Saudara Zaiful, moderator, um, Da'il Ummah, panel jemputan pada uh, malam ini, Fadil Datuk uh, Ustaz Haji Kazim bin Ilyas, uh, Muslimin dan Muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah, anak-anak yang dihormati Allah sekalian. Alhamdulillah kita ucap syukur kepada Allah SWT kerana kita dapat berkumpul dan berjumpa bersama-sama pada malam ini. Saya fikir sebenarnya saya sekadar ingin melanjutkan apa yang telah disampaikan oleh Al-Fadhil, uh, Datuk Ustaz sebentar tadi berkaitan dengan soalan yang Zaiful berikan. Dan saya pada hari ini ini lebih kepada dia macam hukum wuduk lah. Bila wuduk tak ada tayamum, so saya ni macam tayamum lah kepada wuduk yang kita ada ni. Kadang-kadang bila dah ada wuduk ni, dia tak perlu tayamum dah. Dia macam tu lah kita kiaskan. Persoalan mengapa perlu kepada kesatuan mana-mana negara nak buat mesti kena ada, uh, kena ada perpaduan. Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan agama ini. Allah Subhanahu Wa Taala boleh sahaja takdirkan agama ini menang ataupun disebarkan hanya dengan seorang nabi sahaja. Allah Subhanahu Wa Ta'ala takdir boleh takdirkan bahawa agama ini akan dapat disebarkan hanya dengan junjungan kita sallallahu alaihi wasallam. Allah boleh takdirkan. Tetapi bukan itu cara Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak kembangkan ataupun nak memperkenalkan agama ini kepada semua makhluknya. Allah memperkenalkan agama ini dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam akan disokong dan juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentakdirkan bahawa nabi kita ini akan dijunjung bersama-sama dengan sebahagian daripada umat Bahkan Allah Subhanahu Taala menghadirkan sahabat-sahabat yang bukan datang daripada bangsa Arab semata-mata, tetapi datang daripada semua pelusuk Ar daripada semua pelusuk dunia. Ada sahabat yang memang datang daripada bangsawan seperti contohnya Abu Bakar Siddiq, Umar Al Khattab, Osman Al Affan dan Ali Abi Talib contohnya. Allah takdirkan juga agama ini dikuatkan dengan mereka yang datang bukan daripada bangsa Arab, yang datang daripada Habasyah yang tadi Ustaz Kazim sebut tadi sebagai orang Afrika. Allah kuatkan agama ini dan takdirkan bahawa agama ini akan ditegakkan dengan orang yang datang daripada Habasyah, Bilal bin Rabah. Allah takdirkan juga agama ini, juga diperkenalkan agama ini dan kekuatan agama ini ditonjolkan melalui sahabat yang datang jauh daripada Iran, Salman Al-Farisi. Kerana seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan maklumat dan juga pengajaran kepada kita semua bahawa tidak ada cara lain untuk kita berjaya untuk kita menjadi satu bangsa yang kuat selain daripada perpaduan. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam Al Quran bahawa mudah sahaja walau sya Allah walau sya Arabuka la jalan ja nasa wahidah. Kalaulah Allah mahu, Allah boleh jadikan semua manusia ini datang daripada satu umat sahaja. Wala, walam yazalu muhtalifin tetapi Allah telah takdirkan bahawa manusia ini memang akan berselisih dan memang akan berbeza di antara satu sama lain. Mengapa Allah takdirkan sedemikian? Ini kita boleh baik, baik uh, kaitkan balik dengan ayat Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam suratul Mulk, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kalau tadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut memang janji Allah manusia ini memang akan berbeza antara satu dengan yang lain. Tetapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa kehidupan manusia yang berbeza ini ialah sebagai ujian untuk mencari siapa di kalangan kamu yang paling baik amalannya. Maka perpaduan mengapa ia diperlukan? Ia adalah satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita mahu menjadi orang yang berjaya ataupun orang yang tidak berjaya dan ini bergantung kepada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat yang saya baca tadi. Walau sya Arab jalan nasa wahidah, walau ya zalu muhtalifin illa Rabbuk. Kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Maka perpaduan nikmat untuk tidak bergaduh itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesiapa yang tidak mempunyai perasaan ingin bersatu, kerjanya asyik nak bergaduh, maka itu tandanya Allah Subhanahu Wa Taala mungkin tidak mahu memberikan rahmat kepada kita semua. Dan inilah yang benda yang patut kita elakkan. Bahkan di dalam Islam kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian. Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa meletakkan umat Islam mesti secara berjadual kena bersatu. Kita ada jadual harian yang mana umat Islam tak kira datang daripada mana terutamanya yang lelaki kena bersatu. Ketika mana? Ketika dalam solat jemaah. Itu program harian. Kita ada program mingguan Umat Islam kena bersatu di masjid Di mana ketika solat jemaat Kemudian kita kena bersatu Secara tahunan ketika mana Ketika mana kita menyambut Aidilfitri Kita kena berkumpul sampai Nabi SAW Dalam hadis yang dirayakan oleh Al-Bukhari Panggil semua Umat Islam sama ada lelaki Ataupun perempuan yang wanita ni Sama ada yang haid ataupun tidak berkumpul Cuma yang haid ni keluar daripada kawasan solat Kerana apa? Umat Islam memang program ni kena bersatu dan umat Islam juga diajar paling kurang-kurangnya sekali dalam seumur hidup. Kena bersatu. Ketika mana? Ketika dalam saat bulan ini. Ketika umat Islam semua pergi daripada seluruh dunia. Daripada setiap penjuru dunia. Kena datang ke satu tempat untuk bersatu. Kita juga menyembah kepada kiblat yang satu. Ada orang kata oh, umat Islam ni apa? Beza dengan agama lain. Kita duduk mengadap kaabah sama seperti mana agama lain juga mengadap berhala. Tak. Kerana kalau dikatakan kita ini menyembah Kaabah, bagaimana orang yang duduk atas kapal terbang nak solat? Dia tak perlu menerak. Kalau orang yang duduk di bawah laut, ataupun duduk dalam kapal selam, kalau dia nak solat, dia tak perlu duduk terlentang. Tetapi kita, umat Islam, kita tidak menyembah Kaabah. Tetapi kita bersatu dari semua arah. Sebab itu apabila kalau kita pergi Mekah ni ramai ibu-ibu dan ayah-ayah, makcik-makcik semua yang saya percaya dah pergi sampai ke Mekah. Kita akan lihat kalau kita sembahyang di Masjidil Haram kita seolah-olahnya mengadap antara satu sama lain. Kalau dicabut Kaabah itu kita akan mengadap satu sama lain. Mesejnya apa? Mesejnya umat Islam daripada seluruh pelusuk min fajjin amik min kulli fajjin amik datanglah daripada pelusuk dunia mana sekalipun. Akhirnya dia kena bersatu. Kerana apa kita kena bersatu? Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam Al Quran dalam Surah Al Anfal. Wa atiyo Allah wa Rasul. Walla tanazau fatafshalu wa tadhhabari hukum wasbiru inna Allah maasabirin. Allah Subhanahu Wa Taala sebut taatlah kamu kepada Allah. Taatlah juga kepada Rasul. Walla tanazau dan jangan kamu al intizak. Jangan kamu mudah nak bergaduh. Kerana apa? kerana fataf shalu kamu pasti akan gagal watadhabari hukum dan kamu akan hilang ketenangan diri orang bergaduh ni dia penat dan bergaduh ni sebenarnya sangat sangat penat saya duduk sebut kepada orang rumah umur 20 tahun umur 30 tahun masa mula-mula berkahwin memang mudah pantang salah sikit kita akan mudah nak berdebat tambah-tambah -tama kalau pandai bercakap kalau tambah-tambah kalau pandai berceramah tetapi bila masuk umur 40 umur 50, Umur 60 Saya rasa kita akan kata macam sama seperti di atas Kita akan bergaduh Sama topik 20 tahun yang lepas Jadi sekali kita kata tak payah bergaduh Kerana apa? Kerana apabila manusia ini intiza Manusia ini akan bergaduh Fataf, fataf shalu. Kamu akan gagal hukum Dan kamu akan hilang ketenangan diri Oleh yang demikian Kenapa kita kena berpadu Yang kedua Selain daripada pertama tadi Kerana itu adalah ujian Allah Kedua ialah kerana untuk mengelakkan kegagalan. Umat Islam hari ini kalau dia gagal, umat Islam hari ini kalau dia ditindas, tidak ada sebab lain. Kerana mereka tertinggal ayat ini ataupun terlupa ayat ini. Seolah-olah ayat ini tidak diturunkan di dalam Al-Quran. Kena kembali balik. Jangan jangan bergaduh, jangan berpecah belah. Wala tanaza'u fatafshalu wa hukum. Syarat dia bagaimana? Wasbiru, sabar. Wasbiru, jaga kutu-tutur kata. Saya teringat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Apabila seorang sahabat Nabi, saya tak sangat Abu Musa Al-Asy'ari, tak silap saya, dia ter, dia panggil Bilal bin Sauda. Dipanggil kepada Bilal, wahai anak orang kulit hitam. Wahai anak kepada orang kulit hitam. Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil Bilal. Eh panggil Abu Musa Al-Asy'ari dan panggil Bilal sebab Bilal masa tu dah give up bila orang panggil hey hitam. Eh hey, kamu kulit gelap. Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang Nabi sebut kepada Abu Musa Al-Asy'ari? innaka inna fika mur'un inna fikal inna fika, fika mur'un sesungguhnya pada kamu ini wahai Abu Musa ada perkara um, umrun jahiliyah innaka fika umrun jahiliyah sesungguhnya dalam diri kamu ini ada unsur-unsur jahiliyah Nabi sallallahu alaihi wasallam terus potong walaupun ni sahabat walaupun ni semua adalah orang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun redha kepada mereka Allah redha kepada mereka tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tegas Apabila ada bibit-bibit sedikit sahaja mula bawa kepada perpecahan, Nabi panggil dan Nabi kata ini perangai jahiliah. Kamu kena berhenti, jangan buat dah. Dan kita kena begitu di dalam hidup kita. Kerana Malaysia ini kalau tengok sejarah pun apa syarat ke penjajah bila dia merdekakan Malaysia? Dia bagi syarat kepada Malaysia pada tahun 1957, kalau Malaysia ataupun tanah Melayu ketika itu boleh kekalkan dalam tempoh 20 tahun tanpa ada sebarang pertikaian ataupun dalam tempoh 10 ta 20 tahun 10 hmm. tahun kalau ada kemampuan untuk jangan bergaduh di antara satu sama lain maka penjajah kata kami boleh bagi kemerdekaan kepada tanah Melayu. Sebab apa penjajah boleh bagi begitu? Sebab penjajah tahu paling susah bagi sebuah negara adalah untuk bersatu. Ada macam-macam negara buat formula. Ada negara di dunia ini negara jiran kita jugalah cara mereka untuk menyatu padukan bangsa ialah jangan ada kenal pasti sebagai bangsa apa kaum apa bangsa bahasa apa jangan semuanya kena guna satu bangsa semuanya kena guna satu bahasa tetapi itu semua lari daripada fitrah yang Allah Subhanahu Wa Taala ayat yang Datuk Kazim sebut sebentar tadi Allah Subhanahu Wa Taala telah iktiraf bahawa ada perbezaan di kalangan kita semua tetapi untuk mengatasi perbezaan itu ia perlu berbalik kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala mencari kekuatan dalam perbezaan. Saya teringat mak saya selalu pesan kepada saya. Dia kata gigi dengan lidah dua benda berbeza. Gigi keras. Lidah lembut. Allah takdirkan gigi ataupun lidah berada di dalam gigi ataupun di belakang gigi. Kerana apa? Kerana apabila manusia nak makan, dia perlukan pada unsur keras gigi dan unsur lembut lidah. Kalau salah satu daripadanya rosak, kita takkan rasa apa-apa. Kita akan hilang nikmat. Macam tu juga dengan jari kita. Jari kita Allah Subhanahu Taala buat lima macam ni. Allah Subhanahu Taala boleh tak buat lima-lima jari kita semua ibu jari. Boleh. Uniform. Boleh tak Allah Subhanahu Taala buat jari kita ni semua jari kelingking? Boleh. Tetapi Allah Subhanahu Taala jadikan setiap jari ini berbeza ibu jari lain, jari terunjuk lain, jari, jari ini terpanggil jari apa? Yang jari tengah. Eh? eh bukan jari hantu, jari kita kenapa nak panggil jari hantu lah. Jari tengah, jari manis, jari kelingking. Allah jadikan berbeza kerana apabila digenggam kelima-lima ini, dia akan membentuk tumbukan yang padu. Maka sebab itulah, jangan sama sekali umat Islam menjadi kewajipan kepada umat Islam. Jangan cepat nak mencari perbalahan. Kerana saya nak sebut last kali dalam ayat dalam ayat Al-Quran dalam surah Al-Anfal ayat yang 73. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut. Wal ladzina ba'dhuhum awliya'u ba'd. Dan orang kafir itu sebahagian daripada mereka adalah penyokong kepada sebahagian yang lain. Illa taf'aluhu kalaulah kamu tak buat seperti mana orang kafir buat yang menyokong antara satu sama lain. Sebenarnya Nasara dan Yahudi Mereka berperang satu sama lain Dalam sejarah dunia perang tak berhenti Nasara dan Yahudi Tetapi dalam nak menghadapi umat Islam Mereka tinggalkan sebentar Perbezaan, pergaduhan, peperangan Bersatu Allah sebut dalam Al-Quran Ba'duhum awliya ba'd Tetapi Allah SWT sebut Illa taf'aluh Kalaulah kamu tak buat perkara seperti mana yang mereka buat, kamu kalau kamu tak bersatu, mudah nak bergaduh, Allah Subhanahu taala sebut apa? Takum fitnatum fil ard akan berlaku fitnah yang besar di atas muka bumi wa fasadun kabir dan juga kemusnahan yang besar. Oleh sebab itu apabila bertanya mengapa rosak bumi pada hari ini, mengapa hilang seolah-olah keberkatan dalam kehidupan pada hari ini, kalau umat Islam mengapa ditindas dan sebagainya, jawapannya tidak ada lain berbalik kepada soal perpaduan dan sentiasa mencari titik perbezaan bukan sama-sama nak mencari di kalangan perbezaan yang ada apa kekuatan yang dapat kita jana. Insya-Allah pada round kedua kita akan bincang pula bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menitipkan apa yang perlu kita jalankan untuk kita mengatasi masalah ini wallahu alam. Baik, terima kasih banyak tuan Kamarul atas pencerahan tentang kepentingan perpaduan. Jadi saya harap tuan-tuan pun dah dapat antara kepentingannya dengan adanya perpaduan, kesatuan kita akan kuat. Ia terbukti tuan-tuan kalau tuan-tuan sekarang ni yang tengah trending Mat Kilau, betul tuan-tuan eh? Tuan-tuan dah tengok ke belum ni? Ha, sekarang semua tunduk Ustaz, kami ahli masjid, tak tengok wayang. dia pula macam tu. Tuan-tuan, tuan-tuan berada di Kampung Gajah ni, saya nak kait sikit lah. Nanti orang cakap tak promote Kampung Gajah. Tuan-tuan, Kampung Gajah ni tuan-tuan jangan main-main eh? Gajah tu dah pastilah. Eh? Yang kedua tuan-tuan, di sini jugalah siapa yang dibunuh di Kampung Gajah ni? JWW Bush. Yang membunuhnya siapa tuan-tuan? pejuang-pejuang tanah Melayu kita. Antaranya di Kampung Gajah, Datuk Sago. Ini lita Datuk Sago, tuan-tuan. Antara lainnya siapa lagi? Datuk Maharaja Lela. Sekolah dengan Maharaja Lela. Ini orang kampung tuan-tuan semua ni. Silat-silat ada yang darah daging dan sebagainya. Jadi kesatuan mereka akhirnya penjajah tumpas waktu itu. Betul lah Tuan Kamaru kata kesatuan itu penting. Dan saya tertarik bila Tuan Kamaru kata ada sebuah negara bila melakukan uh, keadaan dimasukkan semua dan jadikan satu bangsa. Eh tuan-tuan konsep yang digelar sebagai konsep melting pot. Maksud melting pot tuan-tuan, tuan-tuan ada satu mangkuk yang panas, tuan-tuan masuklah semua benda dalam mangkuk tu, dia akan mencair jadi satu benda. Contoh di Kampung Gajah kita masukkan dalam mangkuk tu orang Jawanya, orang Melayu, orang Bugis, nanti dia akan keluar satu bangsa, bangsa Kampung Gajah. Itu namanya konsep melting pot. Tapi di Malaysia tuan-tuan, cantiknya aturan Tuhan, cantiknya pentadbiran kita, kita mengamalkan konsep perpaduan salad bowl. Saya cakap orang putih sikit hari ni Ustaz boleh-boleh kot ya. Salad bowl ni tuan-tuan masuk dia mangkuk salad. Kalau tuan-tuan lihat, tuan-tuan selalu makan salad betul? Takkan orang kamu gajah tak makan salad kan? Tuan-tuan, dalam mangkuk salad, kita hidup dalam pelbagai bangsa. Dalam mangkuk salad tu ada daun salad, ada buah apple, ada buah anggur. Kita bersatu dalam tu, digaul dengan mayonis, dengan susu dan sebagainya. Tapi tuan-tuan, kalau tuan-tuan ambil satu persatu, tuan-tuan masih kenal lagi. Ini buah anggur, ini buah apple. Maksudnya apa? Walaupun kita hidup dalam satu Malaysia, bergabung pelbagai bangsa, tapi kita masih boleh lagi mengenal identiti kita sama-sama. Yang penting perpaduan kita perlu dijaga. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, saya suka untuk ingatkan tuan-tuan, forum kita pada malam ini selain siaran langsung di Facebook Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim, kita juga bersiaran langsung di Facebook rasmi TV Al Hijrah. Bukan TV tuan-tuan, Facebook rasmi TV Al Hijrah. Juga di Facebook Yayasan Wakaf Malaysia, di Facebook Ustaz Ahmad Fathan, di Facebook grup Kembara Haramain dan juga di semua Facebook Yadim negeri. Ha, jadi insya-Allah dan saya lihat tadi komen-komen di Facebook, capaian yang menonton forum pada malam ini juga sangat tinggi. Mudah-mudahan bermanfaat untuk semua. Baik tuan-tuan, kita masuk kepada pusingan kedua. Saya tengok tuan-tuan macam, ay lama pula moderator ni bercakap, ada yang kena penggir gerang. Jangan tuan-tuan, eh. bagilah peluang tuan-tuan. Eh. Balik di kampung sendiri ni bagilah peluang sekali-sekali bercakap. Tuan-tuan eh. hadirin hadirat sekalian. Ustaz Kazim. Bila kita tengok pada hari ini, kita dah tahu tadi kedua-dua panel bersetuju. Kita kena bersatu, kita jangan berpecah. Jadi dalam pusingan kedua, kalau boleh Datuk sampaikan pesanan kepada pemimpin dan kepada masyarakat. Apa peranan kita untuk memastikan keluarga Malaysia ini asas kemakmuran? Apa peranan pemimpin dan juga apa peranan kita sebagai rakyat biasa? Silakan Datuk. Terima kasih Ustaz. Semangat tuan moderator kita ni tuan-tuan. Akak-akak pula sejuk pula. Nak tidur pun tak jadi. Uh, sejuk gila. Asyik baik pakai pampers. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Rupa-rupanya ada orang bila datang ceramah, dia pakai lampin. Lampin orang tua tu. Bila kita tanya, tak ke tandas ke? Tak apa. Tadi. Rupanya pakai lampin. Tambah pula kalau ceramah tu ada ustaz pula, kerja dia buat lawak je. Dia ustaz, bila dia ketawa tu, terkencing ustaz. Jaga-jagalah akak-akak. Kadang-kadang basah tak kusi dia. Yang kedua, ada orang bila dengar ceramah ke forum dia suka tampar orang sebelah. Bila ustaz tu buat lawak sikit dia tampar sebelah. Balik-balik ya. <laughs> merah majik tu tuan-tuan ni. -tuan. Ha, jadi akak-akak berhati-hatilah pada rajin menampar orang tuan ni. Balik pada soalan tuan moderator tadi perkataan ataupun ajakan untuk bersatu ni dah lama sangat dah asal pergi ceramah bersatu asal pergi ni marilah bersatu marilah bersatu masalahnya sampai sekarang tak ada bersatu tuan-tuan ada -tuan. degi no kita ni tuan, -tuan. cuba tengok tuan-tuan saya ceramah daripada gemuk jadi kurus kurus jadi gemuk balik duk ajak orang satu je tuan-tuan ni dari sihat ke sakit, sakit ke sihat, sihat ke sakit. Kerjanya ngajak satu saja. Tapi bergaduhnya setiap hari juga. Buka televisyen bergaduh, buka Facebook bergaduh, buka TikTok bergaduh. Semua benda nak bergaduh. Bak bola nak bergaduh. Di pola bergaduh. Bak melagu pun bergaduh. Bergaduh dengan orang belah seberang pula Apa lagu rock kami Kamu buat lagu lembek lagunya Dulu lagu rock Tiara Teringat zaman ke persekolahan Mari buat-buat indah Tiara Lembek bergaduh lagi Belum masuk lagi pilihan raya Nak berpolitik Bergaduh siang malam pagi petang betul tuan-tuan seperti mana Allah sebutkan pada ayat yang tuan kita bacakan tadi bila kamu bergaduh bertengkar watafsyalu watazhabari hukum akan hilang ketenangan kamu akan hilang rehat kamu akan hilang tenang kamu sungguh hari ini nak pergi masjid pun tak tenang tengok siapa tu imam Imam tu belah mana? belah dia mah belah belah nak pergi dengar ceramah pun ustaz kazim tu belah mana eh dia belah sana jom kita belah belah sebab tu ada orang tanya saya ustaz belah mana ustaz saya jawab boleh belah Sebo orang nak ceramah dia tanya belah mana belah mana tak habis-habis belahnya pun cukuplah kita belah durian udahlah tapi dalam bab lain Jangan Kalaulah masyarakat kita Tak bersatu, masyarakat kita Tak bekerjasama Banyak peluang-peluang yang ada Pada kita akan diambil oleh orang lain Bila kita tidak bersatu Tuan-tuan kita ditindas Paling mudah Sekarang harga ayam je Masuk je satu Julai Bersepah-sepah pula ayam tuan-tuan Gemuk-gemuk pula. Saya tengok ada orang jual ayam tuan-tuan. Di belakang gerai dia tu. Ada pam Dia masuk ke punggung ayam tu. pam Patut gemuk ayam tu pun. La ilaha illallah. Yang dua tiga minggu lepas. Ayam tak ada, ayam tak ada. Bila kata ayam dapat subsidi lah. Harga terapung tak terapung lah. Tup-tup sepah ayam tuan-tuan. Atau sebelum ni ayam pergi ke mana sebab apa? Sebab kita tak bersatu. Mahal ke, murah ke? Hmm tak daulah ayam sekarang mahal benar. Ya Allah, ya Allah. Ambil dua ekor. Pak otak tu tentu. Kalaulah harga ayam mahal, kami bersatu takkan beli ayam. Menong tu ke ayam tu. Ini tidak. Mahal, mahal, mahal. Ambil 4 ekor. Oh, empat ekor tuan-tuan. Tak gelak tokek dia. Sampai dalam bab kepenggunaan pun kita tidak bersatu. Macam mana cerita? Dalam bab agama kita tak bersatu. Bila Allah dihena, Nabi Muhammad dihena. Ada tak bersatu untuk mempertahankan Islam, mempertahankan Allah. Habis itu kalau yang paling tinggi pun kita tak bersatu apatah lagi dalam bab-bab lain tuan-tuan. Sebab itulah pemimpin di Malaysia ni saya rasa daripada dulu sampai sekarang doa ajak bercakap tentang perpaduan, tentang kasih sayang, tentang semangat Malaysia, semangat keluarga Malaysia. Tapi tak sampai-sampai yang hanya bercakap tentang perpaduan kasih sayang ialah kita Cakap yang bertolak angsu Yang selalu bertolak angsu juga adalah kita Bagaimana dengan orang lain Bagaimana dengan bangsa lain Yang sama-sama menumpang Duduk di bumi Malaysia macam kita Yang ini yang perlu diperbetulkan Selepas tahun 69 Bila berlakunya tragedi Akibat bila kita duduk Dalam sebuah negara yang berbagai bahasa dan bangsa Risikonya ialah pergaduhan yang melibatkan kaum. Akan ada golongan menggunakan kaum untuk menimbulkan kebencian. Akan ada orang yang menggunakan sentimen kaum, sentimen bangsa untuk menaikkan semangat kebencian sesama kita. Akan ada tuan-tuan. Dan akhirnya berlaku. Sejarah yang tak dapat kita padamkan walaupun ada orang tak nak sebut kena sebut bagi tahu kepada generasi yang sekarang dan akan datang kalau kamu tak menjaga perpaduan kalau kamu tak jaga keamanan kamu akan diretap. keamanan kamu akan direntap akan diambil dan akan menimbulkan huru-hara sebab itulah selepas peristiwa tahun 69 itu tahun 69 lah selepasnya itu tahun 70 ah ha, tahun 69 lah Sebelumnya tahun 68. Ha, bila nak habis dia tuan-tuan? Tahun 69 lah. Dia merangka satu benda yang boleh menjadikan seluruh rakyat Malaysia bersatu. Nama dia apa? Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Kedaulatan undang-undang. Keluhuran perlembagaan. Kesopanan dan kesusilaan nama dia ialah rukun negara. Kenapa hari ini orang mengajak tentang bersatu tapi tak bersatu? Masih lagi ada sentimen bangsa, sentimen kaum, begado dan sebagainya. Salah satunya ialah konsep rukun negara itu tidak dititik beratkan dalam sistem pendidikan. Hari ini berapa banyak budak-budak sekolah yang tahu nama Sultan Perak. Berapa ramai anak-anak muda yang tahu nama Agung. Berapa ramai anak-anak muda kita tuan-tuan. Yang hari ini membenci institusi diraja. Yang minta supaya raja ini dihapuskan. Bawa kepada sistem republik. Kenapa begitu kurang hajar? Sebab tak diajar rukun negara. Hari ini kenapa ada orang yang menghena agama, tidak percaya kepada agama, mengamalkan etis, tidak percaya pada Tuhan. Sedangkan rukun negara menyuruh rakyatnya percaya pada Tuhan. Sebab rukun negara tak diambil berat dalam sistem pendidikan. Kenapa hari ini orang tak reti undang-undang, orang tak pakai undang-undang. Bila ada Facebook, bila ada TikTok, dia menggunakan TikTok, menggunakan Facebook mencemarkan nama orang, memburukkan orang. Kenapa? Kerana dia tidak tahu, oh saya tak tahu ini undang-undang tak boleh, saya tak tahu. Tonton tengok hari ini ada orang yang guna beho, pilanyok kereta JPJ, terbalik kuang kereta JPJ tu. Berang dia kena saman. Dia ada beho nah, bergolek-golek, lari tuan-tuan dengan orang ambil gambar apa terbalik sekali. Dia peduli apa dengan undang-undang? Sedangkan benda itu Di dalam rukun negara Kedaulatan undang-undang Kita tengok semalam Bagaimana anggota trafik Diganggu tugasan dia Dikacau Ketika seorang penjawat awam Menjalankan tugas Saya salah-salah Saya salah-salah Kuah hajar tuan -tuan. Kerana apa? Kerana mereka tidak diajar di sekolah Bagaimana menghormati anggota mereka tidak belajar kesopanan. Kita dah kata dah kesopanan dan kesusilaan. Tapi hari ini duk dalam titok, duk tergedek, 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 tergedek. tergedek. Pakai sependa. Kita pun duk tengok juga. Allah, astagfirullahaladzim dosa. Kita pun naik ke atas, scroll ke atas. Dua, dua, tiga minit. Mana pula gambar kan tadi hilang pula gambar. Kan oh, jahat benar tu imam tu pun. Kenapa yang jadi kurang hajar sangat ni tuan-tuan? Kerana sistem pendidikan kita. Dia hanya mengajar benda yang tak berpaedah untuk habis sekolah. Bila habis SPM. Di mana gunanya matematik tambahan dia. Yang dihapai siang dan malam. Bila habis SPM. Bila habis SPM. Dia keluar daripada sekolah, mana dia pelajaran geografi yang dia hafal siang malam? Dia tak guna pun tuan-tuan. Tak, dia hanya belajar untuk periksa. Dia hanya belajar untuk dapat 9A, untuk dapat 10A. Tetapi dalam kehidupan realiti, dia tak amal. Dan sebaliknya, benda yang kita jumpa selepas habis sekolah, tak diajar di sekolah. Dan kita terpaksa buat kempen lagi. Bersatulah, hormatilah bahasa kebangsaan, hormatilah bendera Malaysia, hormatilah negara kita, hormatilah pemimpin, hormatilah raja-raja, hormatilah undang-undang, hormatilah penjawat awam. Kena aja balik tuan-tuan. Sampai nak guna tandas awam pun kena aja sekarang. Sepatutnya di sekolah dah selesai benda tu tuan-tuan. Di sekolah dah patut diajar, diberakkan benda ni, jadikan silibus dan jadikan syarat mata pelajaran belajar undang-undang di sekolah menengah. Apa benda yang boleh dicakap? Akta hasutan itu apa? Akta ini apa? Akta ini apa? Supaya dia tahu benda ni kau boleh cakap, benda ni kau tak boleh sentuh, benda ni kau boleh buat, benda ni kau tak boleh buat. Yang ini kau boleh cakap, yang ni kau tak boleh cakap ada benda yang boleh dan ada benda yang tak boleh. Dalam syurga itu pun untuk Nabi Adam. Yang ni kau boleh makan, yang ni kau boleh makan. Tapi yang ni jangan kata makan, hampir pun tak boleh. Wala taqrabah Pada hadiah syurga. Patutnya syurga nak buat apa-apa pun boleh. Tapi tak kata Allah. Kau nak makan, kau nak seronok, kau hidup. Pokok ni kau jangan hampir maknanya tuan-tuan kalau dalam syurga ada undang-undang kenapa di Malaysia ada undang-undang kita tak tegakkan sebab tu saya seronok tuan-tuan kalau malam ni pemimpin dengar apa yang saya cakap kalau ada menteri dengar saya cakap, kalau ada esko dengar saya cakap ni, agak-agak mana menteri ni tentang ni bawa dalam silibus mata pelajaran supaya orang tahu bahasa kebangsaan itu apa sekarang bahasa kebangsaan itu ialah bahasa penyatuan bahasa Melayu. Berapa ramai yang tidak fasih berbahasa Melayu? Berapa banyak orang yang rojakkan bahasa Melayu, yang tak mendaulatkan bahasa Melayu, yang mengagungkan bahasa lain sedangkan makan, berak, minum, cari duit di bumi tanah Melayu. Berapa ramai yang tak reti nak hormat pemimpin dan raja-raja? Sedangkan mereka berak, kencing, makan, minum, menterke-darah Di bumi Malaysia Tapi tak nak hormat kepada raja-raja kita Berapa ramai tuan-tuan yang tak reti dan tak hormat agama Islam Sedangkan dia agama persekutuan Mereka berak, kencing, menterke-darah Tapi tak reti nak hormat Islam Sampai mencabar azan Marah kepada azan dan sebagainya Kerana apa? Kerana ada perlembagaan Tapi sayang perlembagaan itu tak diajar ada dalam rukun negara keluhuran perlembagaan ajar di sekolah ini dia hak-hak ini hak-hak ini hak-hak engkau jangan usik ini akta 1 2 3 ini jangan usik ini dia tuan-tuan yang sepatutnya diajar dan baru kita boleh bercakap soal bersatu kalau tidak tuan-tuan kalau kita tak titik beratkan daripada sekolah kita bimbang Setiap kali itulah bersatulah, bersatulah, bersatulah. Sepatutnya kita beratkan benda ni di sekolah. Saya minta pada Kementerian Pelajaran, minta kepada masyarakat bijak-bijak pandai cendia kawan dalam masyarakat kita tolong susun balik sistem pelajaran ajalah kepada anak-anak kita sesuatu yang mereka akan pakai selepas mereka habis sekolah apa yang mereka akan guna selepas habis sekolah kehidupan bermasyarakat di Malaysia. Ajarlah cara hidup bagaimana nak hidup dalam masyarakat yang pelbagai kaum dan bangsa di Malaysia supaya kita jadi satu keluarga Malaysia. Yang kedua, apa yang akan kita jumpa selepas habis daripada sekolah? Undang-undang termasuklah undang-undang jalan raya ajarlah kepada anak-anak kita di sekolah peraturan dan sistem jalan raya kerana tuan-tuan kematian yang paling banyak di dalam Malaysia adalah berpunca daripada kemalangan di jalan raya yang ketiga ajarlah kepada anak-anak di sekolah tentang ilmu kesihatan kerana banyak sungguh orang yang berpenyakit selepas mereka keluar daripada sekolah kerana di sekolah dulu mereka tak belajar makanan apa yang boleh bawa kencing manis makanan apa yang boleh bawa sakit jantung makanan apa yang boleh bawa sakit pinggang mereka hanya belajar bab kencing manis bila mereka kena kencing manis tuan-tuan yang keempat tolonglah belajar tentang konsep keluarga di Malaysia apa hukum berkahwin apa hak suami apa hak isteri tanggungjawab suami tanggungjawab isteri tanggungjawab anak-anak pada mak bapak ajar di sekolah kerana tuan-tuan selepas habis sekolah semua orang nak kahwin dan semua orang nak ada anak tapi sayang tak ada ilmu kahwin dan tak ada ilmu nak mendidik anak kalaulah kita balik mengajar sesuatu yang realistik insyaallah tuan-tuan masyarakat kita akan lahir keluarga Malaysia yang hebat kerana kita memahami budaya bangsa budaya agama dan sebagainya kita adalah keluarga Malaysia. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Fadil Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Ha? Dia bila moderator semangat, saya tengok panel pertama makin semangat tuan-tuan. Tapi sayangnya tuan-tuan, kita pun masa mencemburi kita. Eh, sebab tuan-tuan lepas ni pun nak dengar alunan-alunan nasyid. Tuan-tuan pun tak sabar nak dapat cabutan -cabut bertuah. Betul tuan-tuan? Eh? Ha, jadi tuan-tuan, Sebagai kesimpulan, mungkin tuan Kamaru boleh berikan kesimpulan dan ceritakanlah sedikit untuk kita semua apa sebenarnya cabaran yang kita hadapi. Sebab tuan-tuan di Malaysia ini kalau kita tengok dalam uh, My Government, portal My Government, kita ada lebih kurang 32 juta rakyat Malaysia. Daripada 32 juta itu kita ada tiga kaum utama, Melayu, Cina, India. Di Sabah Sarawak ada lebih kurang 30 etnik yang pelbagai. Jadi semua ini sudah pasti ada rencam untuk kita menyatu padukan. Mungkin Tuan Kamarul ceritakan sedikit apa cabaran dan kesimpulan forum kita pada malam ini. Dipersilakan Tuan Kamarul. Bismillah walhamdulillah wassalallahu wassalamu ala rasulillah nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Saudara Zaiful, Al-Fadil Ustaz, Datuk dan semua. Saya rasa yang paling utama ialah apabila kita nak bersatu, dia kena ada perasaan mahu. Kalau macam tadi saya duduk saya duduk forum ni saya nampak mula-mula Datuk Kazim duduk dengan saya kef. Dan Datuk Kazim pergi straight kan. Saya seorang pula yang kef. Dah nampak ganjil. Bila nampak ganjil kata tak boleh tak boleh kita kena sama-sama. Kalau semua nak straight, semua straight. Kita betulkanlah. Dia kena bermula dengan perasaan mahu dulu. Kalau ada perasaan mahu itu, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mudahkan urusan kita. Saya teringat kepada satu ayat al-Quran yang tadi qari tu baca. Kalau kita tadabbur pada ayat itu innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut bahawa orang beriman itu adalah saudara. Ayat yang kita kena tadabbur ni kita lihat begini. Fa aslihu baina akhawaikum. Ni adik-adik anak-anak saya yang datang daripada Ma'atafis, ibu-ibu yang datang daripada pusat saya rasa banyak datang daripada al-barakah ni saya rasa. Kalau kita belajar bahasa Arab, Allah Subhanahu Wa Ta'ala guna dalam ayat ini fa aslihu Allah gunakan bentuk amar dalam bentuk jamak. Fa aslihu baina baina akhawaykum. Bila Allah Subhanahu taala sebut yang bergaduh tu boleh jadi dua orang saja, akhaway, dua saudara. Allah gunakan pula dalam sirah tasghir, maksudnya yang dua saudara yang sebenarnya berbaik. Akhaway, tetapi untuk membaikkan dua saudara yang bergaduh ini, Allah Subhanahu taala kata fa aslihu, kamu semua Bukan kata fa'aslih kamu seorang. Tak. Tugas untuk memperbaiki pergaduhan, dia lebih besar, lebih banyak, lebih susah. Dan juga memerlukan komitmen lebih ramai orang terhadap pergaduhan dua orang ini. Maka untuk berbaik, dia kena ambil komitmen daripada semua orang. Saya teringat cara Nabi SAW. Ada dalam satu hadis yang disebutkan di dalam dalam Tirmizi, riwayat Tirmizi. Nabi SAW sebutkan, bahawa ikra'ul quran ma'talafa qulubukum kamu bacalah al-quran dengan apa yang menenangkan hati kamu wa idza khalaftum wa idza wa idza akhlaftum tetapi kalau kamu baca al-quran sebab al-quran ini di banyak bentuk bacaan dia tetapi kalau kamu baca al-quran dan bacaan kamu itu menyebabkan kamu berbeza pandangan nabi sebut apa faqumu anhu kamu pergi berdiri dengan apa yang kamu sepakat kamu jangan duduk bincang kalau kamu berbeza. Contohnya kalau orang belajar kiraat al Quran ni, dia ada sebutan ihdinas siratal mustaqim. Ada juga orang baca ihdinas siratal mustaqim. Ada baca sad, ada baca zad. Jangan pergi bergaduh sad ke zad. Last kali semayang pun tidak. Tetapi faqumu anhu. Kamu pergi kepada benda yang kamu dah sepakat. Dan inilah benda yang kita selalu tertinggal. Iaitu lebih baik diam daripada bercakap. Yang kita penting ialah siapa yang komen dulu. Siapa yang paling terer cepat komen dulu. Siapa yang paling cepat, kritik dulu. Sedangkan yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu saya teringat, kalau boleh saya sebut satu lagi. Al-Imamu Akbar, Syekh Al-Azhar, Imam Al-Tayyib sebut. Saya teringat dalam satu khutbah dia, dia kata... Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Musa dengan Nabi Harun apabila Nabi Harun Nabi Nabi Musa balik daripada terima wahyu dia tengok kaum dia telah pun menyembah lembu dia pegang dan dimarah Nabi Harun. Dia pegang Nabi Harun, dia kata, Wahai Harun, kenapa kamu biarkan umat kamu ni, umat kita ni jadi sembah kepada, kenapa kamu tak tinggalkan mereka? Kenapa kamu tak tak pisahkan ni perbuatan syirik? Apa jawapan Harun? Harun jawab, Wahai Yabna Ummi, Wahai anak kepada ibuku, ataupun Wahai anak saudara Wahai sepupuku. Dia kata, aku aku takut kalau aku sebut ini benda tu akan memecahkan akan dikatakan bahawa aku ini memecahkan kaumku. Imam Akbar sebut bahawa sampai ke satu tahap apabila berlaku perpecahan di dalam masyarakat yang mungkin perpecahan itu disebabkan ada krisis di kalangan umat-umat yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Harun alaihi salam masih lagi pada ijtihadnya kena kekalkan perpaduan. Kerana apabila balik saja Nabi Musa AS dengan hidayah yang dibawa oleh Allah SWT, masalah syirik ini akan dapat diselesaikan. Tetapi masalah perpecahan, kalau ia daripada awal terus dibiarkan, umat susah nak bersatu. Dan ini yang Imam Akbar dan saya rasa pandangan ini pandangan yang sangat berani. Iaitu antara kepentingan utama umat Islam, ialah jangan cuba cepat nak cari apa perbezaan antara satu sama lain. Oh kamu baca kunut, kamu tak baca kunut. Kamu yang ni, kamu yang ni bidah. Ah. Yang ni tak betul. Yang ni neraka. Ya tak kena. Syurga Allah Subhanahu wa taala sebut wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin ardhu has sama wa til al-ard uddati lil muttaqin. Allah Subhanahu wa taala cipta dan sediakan syurga itu luas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin untuk kamu masuk langit dan bumi lebih luas syurga itu. Kenapa kita yang sibuk-sibuk nak kata ni tak boleh. Ni perbuatan ni neraka. Ha ni yang ni ha, bidah. Tak. Kenapa kita yang nak mengeluarkan manusia daripada syurga Allah yang dibentangkan lebih luas daripada langit dan bumi? Kerana apa? Kerana sikap. Kerana ego. Yang ni yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam hadis yang saya nak sebut last sekali. Cuma saya duk teringat saya dengar Ustaz Kazim sebut Zaiful duk bercakap dalam bahasa Perak. Saya dulu form 1 sampai form 3 budak Azlan. Saya sekolah di Azlan, bote-bote. Tapi saya orang Kelantan. Tapi orang rumah saya orang Perak. Sama macam Zaiful lah. Zaiful orang Perak, kahwin orang Kelantan. Dia macam tu kot, Perak dan Kelantan ni dia ada usaha sama. MOU lama dah kot. Saya teringat bila saya pergi keluar outing, pergi rumah kawan saya orang Perak lah. Bote, pergi rumah dia. Kita pergi rumah dia tu, mak dia sebut kepada kita. Dia kata, marilah makan. Lauk ni lebih kurang ala kadar saja. Kita kata tak apalah. Makcik tak Dia kata, makanlah ala, -ala ni rumah orang kampung. Dia kata, awak bodoh. Belajar pun tidak. Saya orang Kelantan. Saya dengar dia kata, awak bodoh. Dah kenapa pula dah panggil aku makan. Tapi pakai tu kata, awak bodoh. Ni ajak makan ke ajak bergaduh? Saya duduk jadi tu fikir begitu. Awak bodoh, sekolah pun tak tinggi. Eh, aku sekolah budak Azlan. Awak. Oh. Jadi tu duduk fikir, kenapa dia maki aku? Tetapi sikap dia apa sikap? Sikap jangan cepat tanya, makcik, kenapa makcik kata saya bodoh? Tak. Dia bukan kata awak tu bodoh, awak tu merujuk kepada diri dia. Hanya kerana sedikit perbezaan. Tetapi kalau kita cepat nak besarkan, dia akan jadi krisis, akan jadi bergaduh, semua akan jadi mak kilau, awang dan sebagainya. Tapi kalau kita senyap dulu, diam dulu, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan rahmat kepada kita semua. Sebab tu hadis yang terakhir saya nak sebut. Yang saya teringat hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Dabba Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dabba ilaikum da'al umam qablakum. Rawatlah penyakit di kalangan kamu ini penyakit yang pernah menimpa umat-umat sebelum kamu. Apa penyakit itu? Al hasad wal baghdha. Hasad dan juga kebencian dan kemarahan antara satu sama lain. Al baghdha halaqah Nabi kata. Kemarahan itu adalah bersifat mencukur. Walam akulu halakati syi'ar. Dan aku tak kata dia mencukur rambut. Walakin halakati din. Tetapi bagda kemarahan itu dia akan mencukur agama ini. Walladhi nafsi biyadihi. Dan demi sesungguhnya nafs diri aku yang berada di tangannya. Lam yadkhulul jannah. Tidak akan masuk syurga. Lima lam yu'min kepada orang yang tidak beriman. Walam yu'min dan juga tidak akan beriman. Walam man la yatahabu kepada orang yang tidak berkasih sayang. Untuk masuk syurga kena beriman. Untuk beriman dia kena berkasih sayang. Dan Nabi SAW sebut, Hal unabbi'ukum, nakkah aku bagi tahu kepada kamu macam mana kamu nak start dengan kasih sayang? Nabi SAW kata, Afshus salam. Berikan salam. Sebarkan salam. Umat Islam, dia sebelum nak berkat, macam inilah tips dia. Seperti mana orang kata, mulakan sesuatu dengan bismillah yang akan menyebabkan kita tak boleh buat-buat siat. Contohnya lah, ni ramai orang kita kat sini. Contohnya nak, nak orang nak mengumpat. Baik, sebelum kita mengumpat, kita mulakan dengan bismillah. Bila kita bermula dengan bismillah, confirm tak mengumpat. Sebab macam tak kena. Bila orang nak mencuri, dia mula dengan bismillah. Mesti dia takkan mencuri sebab sebab tak kena dengan lafaz bismillah. Begitu juga kalau orang nak bergaduh. Dia jangan start bergaduh kecuali dia bermula dengan salam. Orang langgar bahu kita, kita dah nak bertumbuk. Tak apa, start dengan salam dulu. Assalamualaikum. Takkan bergaduh dua saudara Islam yang telah afsyus salam, yang telah menyebarkan salam, dia takkan bergaduh. Oleh sebab itu Nabi SAW ajar tadi nombor satu, jangan cepat sangat nak komen, jangan cepat sangat nak bercakap, jangan cepat sangat nak hukum. Lebih baik diam daripada menghukum. Dan kedua, afsyus salam. Berikan salam, berikan sejahtera. Kerana manusia pada akhirnya, mereka selalu akan bermusuh dengan mereka, dengan perkara yang mereka tidak tahu dan Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut di dalam hadis akhirnya ialah apa dia dia kata ma dhalla qaumun ba'dal huda tidak akan sesat sesuatu kaum selepas hidayah illa utul jidal kecuali mereka itu banyak sangat nak berdebat kita akan lebih banyak sesat selepas mendapat hidayah kalau kita suka sangat nak berdebat suka sangat nak bercakap wakanal insana aksara syaiin jadala wala kerana manusia ini paling banyak adalah banyak nak berdebat dan banyak nak bercakap moga moga Allah Subhanahu taala rahmati penduduk di Pasir Salak dan Allah Subhanahu taala rahmati dan tolonglah sokong Yadim kami nak pergi ke seluruh Malaysia dengan program keluarga Malaysia ni nak sampaikan satu mesej sahaja bahawa kita satu umat berbeza macam mana pun pada akhirnya kita nak menuju kepada syurga Allah yang la, yang luasnya langit dan bumi Allah Subhanahu wa taala moga-moga Allah rahmati panel kita Fadhil Ustaz Kazim dan kepada semua yang hadir pada hari ini moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati perjumpaan kita pada malam ini sallallahu alannabiina muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin Terima kasih diucapkan kepada Tuan Kamar Arif atas kesimpulan yang telah diberikan. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, maka berakhirlah forum kita pada malam ini. Forum Perdana Zikir Berkah Perak Sejahtera Anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim bersempena dengan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia bertemakan tajuk forum kita pada malam ini Keluarga Malaysia Asas Kemakmuran. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada ahli panel, Datuk Ustaz Kazim, juga Tuan Kamar Arif dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang sudi meluangkan masa yang datang pada hari ini dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang menonton kita secara langsung di Facebook Yadim, TV Hal Hijrah, Yayasan Wakaf Malaysia, Facebook Ustaz Ahmad Fathan, Facebook Grup Kembara Haramain dan semua Facebook Yadim Yadim Negeri. Terima kasih banyak-banyak selaku moderator pada malam ini. Saya minta ampun, minta maaf sepanjang saya mengendalikan forum pada malam ini. Kalau ada terkasar bahasa, terlanjur perkataan dan sebagainya, saya minta ampun, minta maaf. Kita ambil satu pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham. Siapa yang tidak menghormati, dia tidak akan dihormati. Jadi tuan-tuan sebagai doa pada malam ini, ejen dakwah pada malam ini balik ke tempat tuan-tuan, sebarkanlah keharmonian, sebarkanlah penghormatan dan juga kehormatan kepada orang lain. Insyaallah aku lu qauli hadza. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.